selamat sejahtera bagi semua. Okay, nice to see you all again dengan cara lain. So, disebabkan MCO, kita semua digalakkan stay at home. So, kita belajar dengan online teaching. Okay? So, kita akan sambung syllabus kita dengan video dan buat latihan melalui online. Okay, bagi persediaan kita untuk SPM. So, jenjang aritmetik hari itu kita dah settle. So, hari ini kita masuk jenjang geometri. Okay, jenjang geometri. Okay, ataupun kita boleh shortcut JG. Okay, JG. Right, so kita tengok jenjang geometri ini. Kita start dengan 2, 6, 18, dengan 54 dan seterusnya. Okay. So, revise sekali lagi, dua ini ialah kita punya sebutan pertama ataupun kita tulis D1, okay? Ataupun kita boleh ganti dengan A, alright? So, sebutan pertama kita boleh kata D1 ataupun A. Okay, sebutan pertama. Okay, yang kedua ini, 6 ni ialah D2. Yang ini D3, sebutan kedua, sebutan ketiga dan D4 sampailah sebutan yang terakhir DN. Okay? So untuk jenjang geometri, dia tak sama dengan jenjang aritmetik. Jenjang aritmetik dia ialah A dengan D, difference, beza. Untuk jenjang geometri, dia ialah kita panggil dia nisbah. Okay, dah bukan beza eh. Kita panggil nisbah. Di mana kita ganti dengan simbol R. Okay, R stand for ratio dalam bahasa English. Okay, so macam mana kita nak cari nisbah? Ialah kita guna sebutan kedua bahagi sebutan pertama. Okay, kalau untuk jenjang aritmetik, ialah sebutan kedua tolak sebutan pertama. Okay, belakang tolak depan. Untuk jenjang geometri, belakang bahagi depan. Okay? Ataupun kita boleh kata macam ni. Sebutan ketiga bahagi sebutan kedua. Okay? Ataupun kita boleh kata sebutan keempat bahagi sebutan ketiga. Okay? Janji kita guna belakang bahagi depan. Okay? Sebab kita guna nisbah. So, contoh untuk soalan ini, T2 ialah 6. So, 6 bahagi T1 ialah 2. Bahagi 2, kita akan dapat 3. Okay. Untuk T3, kita boleh test lagi. T3 bahagi T2. So, T3 ialah 18. T2 ialah 6. So, 18 bahagi 6, 3. Okay. Begitu juga kalau untuk T4, 54. Bahagi T3, 18, kita masih dapat 3. So, dekat sini kita nampak, kalau kita dapat nisbah yang sama. Okay, nisbah sama, maksudnya dia adalah jenjang geometri. Okay, nisbah yang sama ialah jenjang geometri. So, dekat sini kita kena ingat, untuk cari nisbah, mesti guna belakang bahagi depan. Okay? Belakang bahagi depan. Okay? Right, so kita teruskan untuk contoh kedua. Okay, cari sebutan ke-8 dan sebutan ke-12. Okay? So, untuk soalan ni, kita perlukan formula. Okay, so formula yang pertama, TN. Okay, untuk jenjang aritmetik, TN ialah A tambah N tolak 1 D. Okay, untuk jenjang geometri, TN ialah AR kuasa N tolak 1. Okay, kuasa N tolak 1. Okay, kena ingat formula ini. Okay, mesti ingat formula ini. Okay, exam akan bagi, jangan risau. Tapi kalau boleh kita ingatlah, so kita cepat sikit. Right?
Okay, so kalau kita nak cari sebutan ke-8, okay, seperti biasa, apa-apa saja kita cari A dengan R dulu. Sekarang ialah R bukan D. So, A untuk janjang ini adalah sebutan pertama 2. Okay, untuk cari ratio, okay, ratio ini, nisbah ini, kita guna belakang bahagi depan. Okay, iaitu 6 bahagi 2. So, kita dapat 3. Okay, so kita setelah dapat A dengan R, kita masuk dalam formula ini. Okay, untuk soalan A, dia nak sebutan ke-8. Okay, sebutan ke-8 maksudnya kita nak T8. Okay, so kita guna formula ini, T8, masukkan N ini sebagai 8. Sama dengan A, kita masukkan 2 dalam bracket. R kita masukkan 3 dalam bracket. Okay, N, sekarang kita punya N 8. So, 8 tolak 1. Okay, 8 tolak 1. Okay, so sekarang kita akan dapat 2 bracket, 3 bracket, 8 tolak 1, 7. Okay, so sekarang kita tekan calculator. Kalau saya akan tekan 3 kuasa 7 dahulu. Okay, kita dapat 2187, baru kita darab dengan 2. So, kita dapat 4374. Alright, so inilah jawapan kita. Okay, so kalau you tak percaya seperti cikgu cakap, boleh buat manually. Okay, sebab ini, ini T1, ini T2, T3, T4. Okay, kita terus cari T5, T6, T7, T8. Kita akan dapat. Okay. So, contoh kita try 2 darab 3. Okay. Kita dapat yang 6. Okay. Darab lagi 3, kita dapat 18. Okay, kita terus tekan enter. Iaitu sama dengan kita akan dapat yang seterusnya, 54. Okey, yang kelima, 162. Yang keenam, 486. Yang ketujuh, 1458. Okey, yang kelapan, 4374. Inilah jawapan kita, 4374. Okey. So, kalau terpaksa kita lupa formula, okay, kita guna manual pun boleh, masih boleh dapat jawapan. Okay, masih boleh dapat markah. Tapi, kalau dia sebutan yang belakang sangat, kita tak mungkin nak tekan lama sangat. Okay, ini akan ambil masa kita. Okay, so masih kalau boleh ingat formula ni, kita sangat cepat. Okay, kita teruskan sebutan ke-12. Okay, kita buat sama-sama. So, kalau nak sebutan ke 12. So, T12 ialah A kita 2, R kita 3, N12 tolak 1. Okay. So, kita tekan calculator. Sebelum tekan, kita settle dulu. 2, 3, 11. Okay. So, tekan 3 kuasa 11. Okay. Baru darab. So, kita dapat 3, 5, 4, 2, 9, 4. Okay, so inilah jawapan kita. Okay, seperti cikgu cakap, kalau tak percaya, okay, you boleh try. Try sampai ke 12. Okay, so mesti ingat formula yang pertama yang sangat penting. Nak cari sebutan, mesti guna TN sama dengan AR kuasa N tolak 1.